Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Apa khabar? Malam-malam uh, ni kita apa ni? Apa khabar semua? Malam ni kita kita bercerita sedikit tentang idea-idea yang aku nak persembahkan kepada korang lah. Cerita dia. Okey, mari kita cerita something ya, cerita. Macam ni. Bayangkan satu pagi kau tengah sibuk-sibuk kerja ni, cerita dia Tengah sibuk buat kerja Dah ya, kabut nak ada submission sebagainya Atas meja orang dengan, dengan assignment Dengan banyak benda yang kena nak satisfy kan Tiba-tiba telefon kau berbunyi kan Mobile phone kau berbunyi, kan ya, cerita dia Kau pun alamak, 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 alamak Nombor pun tak kenal Tapi nombor macam nombor, nombor something kan cerita dia Nombor tak kenal, memang nombor tak kenal Tapi nombor tu nampak macam late ini nombor legit lah jadi dia. Tu masa kau angkat jadi dia. Ada suara tegas di hujung telefon. Ya Ini dari Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Aku tahu ayat-ayat tu biasalah jadi dia. Anda terlibat dalam satu salam jenayah. Sila jangan letak telefon. Kalau tidak wala tangkap akan dikeluarkan. Hmm. <coughs> tak benda benda macam ni memang banyak. Sakat engkau, aku dah ramailah dapat itu dia. Ya, yeah, dalam keadaan sini ya, dengan dengan oh, sibuk sebagainya dengan dengan eh, dengan tas banyak macam tiba-tiba kau jadi jadi panik. Berpuluh-puluh oh, kau jadi Ah, kau tak tahu, tak tahu apa nak buat. Kau jadi macam kamjatlah cerita dia kan. Okay? Ha, itu ah. Selamat datang ke dunia financial scam. <tuh> Makin ramai rakyat Malaysia yang jadi mangsa setiap hari. Aku pun tak tahulah. Betul. Aku pun kadang-kadang macam pelik ada tapi itulah yang terjadi sekarang ni cerita dia. Okey, mari aku terangkan sedikit bagaimana modus operandi mereka. Okey, bagi aku bagi pencerahan. Skema ni bukan calon-calon orang dia. Ini bukan bukan masalah orang kadang -kadang Dia, satu-satu organisasi, satu hierarki, satu-satu sindiket cerita dia. Dia orang ni guna banyak psikologi attack orang dia orang ada unit yang mengkaji psikologi manusia memang pakar dia tu dia orang tahu apa yang bila kita cakap macam ni apa yang manusia akan cakap apa yang orang akan respon dia benda yang tak benda yang tahu cerita dia depa akan telefon kau dengan nombor spoof spoofing spoofing ni ada banyak teknik ada banyak tools ada banyak peralatan yang boleh dia pergi nampakkan nombor nombor kau punya tu dalam nombor macam nombor rasmi mahkamah pol pol di apa nampak real cerita dia macam mana dia berbuat tu? Ah, yang itu segmen lain aku akan cerita kemudian. Yang kedua, mereka akan rekayasa cerita. Mereka akan create satu-satu cerita, satu storyline, satu story. Mereka ada, dia ada dia punya tu. Cerita dia maklumat kau cerita dia. Dia macam mana dia terbiasa terlibat jenayah jenayah ke dadah ke money laundering ke hutang bank ke. Yang paling banyak hutang bank lah aku cerita kau. Cerita dia. Dadah ni satu hal juga. Dadah ni tak ada juga cerita dia. Lepas tu kan dia dalam pada masa sama dia pengguna tekanan mental. Pegut kononnya polis ke apa pegawai kesihatan ke apa belih mahkamah dan lah, lah, sebagainya akan cari kau akan datang sita rumah baik apa ni forum penjaga waran tangkap lah belas belah segala -galanya. macam mak nenek betul dia. Dan, tapi yang paling best sekali biasanya dia akan di hujung dia sebagainya komis akan minta penyelesaian sebagainya dan dia orang kata okey kita akan bantu kau dia macam ni. Jadi dia minta kau transfer duit kononnya untuk jaminan keselamatan atau pengesahan identiti. Itu normal cerita dia. Itu normal yang lah aku biasa nampak cerita dia. Benda tu benda tu akal laju. Dia tak sempat kau nak tarik nafas, tak sempat kau nak apa ni nak react cerita dia. Dia tak bagi ruang untuk kau fikir langsung cerita dia. Uh, gila betul. Kalau kau pernah dapat panggilan macam tu memang Aku kena respect dengan dia orang eh? tapi bila aku pernah kena juga telefon macam ni je eh, dia Dia orang telefon tu kadang-kadang aku rasa nak gelak dan kasihan boleh dia dia Sebab apa aku cakap nak scam orang yang sc scammer je dia macam ni jadir. Orang yang mengajar aku asas scam dan dia Maksud aku, aku bukan nak mengajar macam mana scam tapi Aku mengajar macam mana kita nak mengelak teknik-teknik scam ni Lepas tu dia orang nak skema aku gila agak-agak lah agak, agak, dia kan. Okey tak apalah. Itu cerita aku lah dia. Aku aku memang buat kursus tu. Kursus satu kursus sebenarnya sebenarnya dululah aku selalu buat kursus. Bila di mana kursus dia aku panggil kursus asas scan satu satu dia kata. TVET dia. Aku ajar dia orang macam mana scam tu berfungsi. Macam mana scam tu berjalan. Macam mana boleh kau boleh mereka satu scam yang betul-betul bagus untuk scam orang. Tapi bukan itu niat aku tanya niat aku ialah macam mana kita kenal pasti macam mana scam tu berjalan macam mana proses scam tu berjalan Dari situ baru kita boleh mengelak semua segala scam tu the whole structure scam tu dia okey tak apalah sekarang kita cerita berapa ramai yang akan terjebak terjebak hmm. ini masalah orang bijak pun boleh kena bau cerita dia bekas pegawai polis bekas akauntan bekas, mahkamah bekas-bekas-bekas-bekas bekas semua yang hebat-hebat yang apa, apa, ni manager bank lah apa lah, gaji besar jutawan dan sebagainya boleh kena jadi. satu sebab ya. suara di talian tu suara di telefon tu memang professional pro dia. Dia, dia, dia dia, lebih pro daripada orang yang kau kenal sebab salah satu mungkinlah dia benda yang aku cakap tadi lah kan dia belajar daripada orang-orang yang pakar dalam untuk scam ni kan macam ya macam aku cakap lah kan Lepas latar belakang bunyi tu Kalau gua bunyi bunyi gabak, bunyi sebok, bunyi segala-gala je Keyboard, operator, oh, segala macam Ada ring telefon lah sebagainya dia Macam macam daripada call center oh, yoh, tu kayaknya Oh Rio dia dia Lepas tu kadang-kadang mereka gunakan nombor sebenar mangsa Detail mangsa IC number, everything Dia orang ada je dia Macam mana dia orang ada tu Aku nak, nak aku dedahkan maklumat ya KWSP Perkeso socks apa ni bank uh, apa saja kau isi isi maklumat data dekat tu dia telefon Kalau sekali segala -galanya. mak nenek tu semua boleh dibocorkan benda boleh dapat ada tools ada kawan-kawan aku yang menyediakan khidmat tu pada pada pihak ketiga cerita dia aku tak nak campur lah usaha-usaha dia -usaha tapi memang benda tu cerita dia dan benda-benda ni murah je 40 sen 30 sen satu data cerita dia paling murah cerita dia kau bayangkan satu masa dulu aku ada dua Dua juta Dua juta maklumat <coughs> Tapi aku tak guna lah Tapi aku ada dua juta nombor telefon dalam Malaysia je tadi Kau bayangkan orang macam aku Kawan orang lain Aku real digit punya dua juta punya nombor tu tak je tadi hmm. tak takpelah je tadi Jadi mangsa akan takut Manusia akan jadi hilang rasional dia. Benda-benda ni. Bila kena tekanan pressure dan sebagainya, dalam masa yang cepat itu dia tadi, memang kau akan jadi tu. Skamer cukup tahu benda ni. Itu dia, Sekarang Skamer tak tahu. Dia bukan setakat dia orang baca mindset. Dia bukan setakat pemalas itu dia. Dia orang kaji. Dia orang, dia orang, dia orang apa buat analisis itu dia. Kan? Psikologi manusia. Benda ni penting. Itu dia. Ia berkaitan dengan psikologi manusia ada antara kes-kes sebenar -kes dia kan yang kak aku pernah aku pernah tengok kat Malaysia lah macam tu dia real case dia seorang pesara guru rugi 250 ribu setengah suku juta kerana percaya dia kena saman dadah antarabangsa <coughs> seorang jurawat pula kerugian sampai 70 ribu sebab percaya ada hutang bank yang tak terbayar di Sabah pelajar universiti pula hilang 10 ribu paksa buat tak sementara untuk kononnya clear nama dia rekod jenayah. Ini belum aku cerita tentang kes yang apa ni dipanggil love scam. Ah scam cinta ni, scam cinta ni paling best dia. Tapi aku rasa aku patut buat satu segmen untuk love scam ni untuk bagi kau orang faham macam mana love, love scam ni berfungsi cerita dia. Okey. Kalau kau orang rasa best cerita ya, kalau kau rasa nak belajar macam mana nak jadi scammer cerita ya. Okey, dah bagi jadi scammer. supaya daripada jadi scammer tu kau boleh tahu macam mana scam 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 tu boleh berfungsi. Aku boleh ajar kau. Aku boleh buat satu siri untuk tu. Dengan syarat kau like, comment, share dalam apa video ni cerita ya. Okey, sambung balik cerita. Apa-apa flag yang perlu kau detect cerita dia. Apa red flag yang kau kena alert, kau kena perhatikan, kau kena pantau cerita dia. Bila kau dapat call macam ni, cepat-cepat let. First, cepat-cepat let. Telefon daripada nombor rasmi. Tapi suruh kau buat keputusan cepat. Memang itu standard. Dia pakai spoofing dan sebagainya. Alright, fine. Dan dia pengguna am amaran, apa ni, ancaman penjara, orang tangkap, frozen account, lagi okay, apa, uh, sitaan, macam -macam, segala sitaan, ya. Yeah. Macam-macam lah, tarik eh, kereta lah sebagainya. Lepas tu minta maklumat peribadi, nombor IC, Aircon Bank nak tally kononnya dengan apa yang data yang diorang ada. Wah, dia pun dah ada data tu. Kan? Kadang-kadang dia -kadang ada data tu sikit tapi dia pun kau bagi pula data lagi tambahan je tu dia. Nak cukup kan? Nak cukupkan the circle of data je tu dia. Lepas tu suruh minta kau pindahan duit. Tada. Tapi pindahan duit ni kan kadang-kadang kan kalau nak cerita kan dia pun tak banyak minta tu tu dia. Sebab cara baru dia tak perlu minta dia tu dia. Dia dapat semua-semua akses kau yang lain tu automatik dia, dia dapat duit kau je tu dia. Tak ada hal kan? Tapi aku nak bagi tahu kau. Mahkamah tak akan call masa itu. Mahkamah pakai belih. Dia orang datang, dia orang tahu surat atau belih mahkamah pakai baju dia, dia ada tanda belih juga kat. Ha, dia bagi satu surat sebagai dia. Itu mahkamah. Lepas tu tak akan buat pada waktu hari cuti dia Waktu malam. Lepas pukul pukul lima tak ada lah semua ni. Kau-kau macam tu dia Polis pula tak akan minta duit online dia tadi. Dia suruh kau, okey cik, cik datang ke balai polis yang berdekatan, balai perang polis ke atau cik datang untuk bagi statement ke apa ke polis tak akan bercakap dalam telefon. Mengarut cerita dia. Kalau ada polis mesti ada telefon dia. Bank negara tak akan telefon langsung. Tak, tak, tak pernah dengar bank negara telefon. Melainkan dia akan hantar satu surat, berdaftar, puluh laju sebagainya, Pos ke, post Malaysia ke suruh kau datang. Mana-mana cawangan. Okey, itu cerita dia. Jadi apa yang kau perlu buat kalau dapat call macam ni cerita dia? Kan, bertenang, relax, jangan panik, Itu dia. Cakap saya akan datang ke pejabat pejabat rasmi untuk apa ni untuk pengesahan saya akan datang pejabat saya akan buat laporan polis sebagai dia tak kisahlah lepas tu tutup telefon kan lepas tu call balik ke nombor rasmi kita dia mahkamah polis bandar negara apa pun bla, bla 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 untuk saya datang untuk sahkan kita dia tapi tak perlu pun sebenarnya kalau nombor mengarut tu dia akan dia akan telefon dua kali kita dia lepas tu report ke national scam response Centre NSRC SRC tujuh ni cepat sebelum duit anda mengalir keluar tapi benda macam ni aku dah tulis lama dah tentang apa ni NSRC ni cerita dia aku cerita masa dia orang nak rancang kan lepas tu baru menteri baru lah cakap kan aku dah aku dah buat satu satu sistem macam mana ayat untuk orang boleh scam gunakan NSRC tu sendiri tu macam mana NSRC tu boleh jadi scam saya tu, lubuk scam cerita dia ah ha, itu aku ada aku dah tulis dulu dalam Facebook, dalam TikTok, teknik yang sama je tete. Aku benda ni aku memang bidang aku lah dia. Aku tahu je dia. Benda-benda ni semua kau boleh buat account ke apa ke, kau boleh nak apa ni? Semak dekat semak mula, semak mula eh. Semak mu S E M A K M U L E, semak mula mu. Semak mula lah aku panggil rmp.gov.my. Ah ha, itu okay. cerita dia. Okey. Jadi cerita yang macam lah Ingat kau orang semua ni cerita dia. Penipu tak perlukan pistol untuk rompak kau. Cukup sekadar telefon dan ketakutan kau. Lagi satu penipu, dia akan lebih depan daripada kau. Dia akan satu one step further daripada kau. Idea dia orang, dia punya cara psikologi dia orang, dia orang punya cara cakap dia orang, dia cara, cara scam dia orang, cara mind, how do they mind control kau. Dalam dunia ni penuh dengan tipu daya tapi Allah Taala pernah pesan dalam Quran ni tadi Pada bagi tahu dalam Quran. Janganlah kamu mengikut langkah-langkah syaitan dia kata. Ingat, janganlah kamu ikut langkah-langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu yang paling nyata dia Al-Baqarah ayat 168. Sorry, aku bukan ustaz. Kita, tapi aku just cerita. Kita bukan hanya perlukan iman kita punya ada ilmu dan akal untuk survive. Allah Ta'ala bagi dah semua tu kat kita. Kan? Sama ada kita dah gunakan atau tidak. Hmm. Aku abang topeng kat cerita dia. Dari suara rakyat kepada rakyat dan untuk keselamatan rakyat semua. Hmm, jumpa lagi lah dalam episod-episod seterusnya. Jangan lupa like, share dan subscribe. Serta ingatkan orang-orang tersayang. Jangan panik. Jangan bayar, jangan hmm. jadi mangsa. Kalau korang nak jadi mangsa, jadilah mangsa dengan aku je tadi. Aku bagilah aku scam korang. 5-6 juta ke. Okey je tadi. Barulah best je tadi. Kan? Jangan kau bodoh, bodoh kena scam dengan 5-6 juta kan. Orang yang tak, kau tak kenal, biarlah kau kena scam dengan orang yang kau kenal je tadi. Okey? <laughs> Sorry. Aku joke je akhir ni kan je dia. Cuma macam aku cakap lah. Aku selalu cakap dengan kau. Scammer ni ialah satu orang. Scammer tak salah. Dia. Kau jangan salahkan scammer. Scammer tak salah. Ya tak? Kan? Yang scammer telefon ni adalah satu jenis salah lah. Betul lah. Dia. Tapi kadang-kadang ketakutan diri kita sendiri. Macam contoh yang aku cakap dengan kau lah. Kadang-kadang kalau kita ni tahu kita tak bersalah. Tak ada apa-apa yang kesalahan yang kita pernah lakukan. Tiba-tiba apa kita nak takut? Kalau orang kau kata cik ada ada jenayah itu. Cik ini. dia. Tambah pula dekat luar tempat luar sekitari dia. Luar negeri contohnya. Kau kat Sabah lah. Kau pergi Sabah pun tidak dia. Cik ada baca contoh akulah cerita dia. Aku pernah dapat panggilan telefon mengatakan Cik, Cik ada hutang dengan apa ni hutang rumah dengan apa Cik ada buat pinjaman dia kata hutang dengan bank. Aku tanya bank mana cerita dia. Dia cakap dia dia kata bagi tahu aku dia aku ada hutang apa beli bank sebagainya. Dan ya, tak gelak kat dia lah cerita. Eh oh, sekejap, public bank. Aku tak ada akaun dengan public bank. Oh ya, kecil tak ada akaun ni. Oh, sebab aku ke, aku punya kereta dengan CMB. Oh, lepas tu dia pun cerita lah bla bla bla. bla. Lepas tu dia kata, "Oh, sini sini eh. Kereta akan tarik sebagainya." tak mmm, tarik macam ni cerita dia. Lepas tu cik ada hutang bank. Lepas tu aku cakap dengan dia kan. Kau, aku, kata, nak kau kata aku ada hutang bank dengan tu. Sedangkan aku memang tak ada akaun dengan bank tu. Lepas tu Aku cakap kat dia direct lah, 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 je. Aku aku scam dia balik dia. Lah. Saya Sitoh dan Sikri si. Chris, eh. Macam mana pula saya ada buat pinjaman tu Dah Sitoh dengan Sikri ada. Sangkut. Cita, dia takkanlah ada pinjaman tu tu. Oh dia pun boleh. Ya ke cik? Dia kata. Hahaha. Sebelum dia scam aku. Aku scam dia balik dia. Jadi ingat. Kita ni jadi orang bijak. Okay. Assalamualaikum.